Kakak Ija kami. Ali. Halo. Mana Oscar? Thank you.
쇼. 와, 땡아 또 맞아. 메가리는 붙대라. 엄마야. 맞춘 나와인 게 맞춘 나와. Ni, dia tulis apa ni dah? Pandai baca tak? Tak. Kan tak pandai? Pandai baca? Tu tamu ekor reset. Pelan-pelan sebab pandai. Ah, dia tak pandai. Pandai. Tak pandai. Pandai. Tak ada pangan lagi. Dia buat ni. Betul. Oh.